Sembilan tingkat perjalanan Mi'raj. Mi'raj pertama, naik ke langit pertama. Indahnya tangga Mi'raj dari syurga Firdaus. Penjaga langit pertama, mantapnya pertahanan dan pengawalan di langit. ثم أتي بالمعراج الذي تعرج عليه أرواح بني آدم فلم تر الخلائق أحسن منه له مرقاة من فضة ومرقاة من ذهب وهو من جنة الفردوس منضد باللؤلؤ عن يمينه ملائكة وعن يساره ملائكة فصعد هو وجبريل حتى انتهيا إلى باب من أبواب السماء الدنيا يقال له باب الحفظة وعليه ملك يقال له إسماعيل وهو صاحب سماء الدنيا يسكن الهواء لم يصعد إلى السماء قط ولم يهبط إلى الأرض قط إلا يوم مات النبي صلى الله عليه وسلم وبين يديه 70,000 ملك مع كل ملك جند من الملائكة 70,000 ملك. Kemudian dibawakan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebuah tangga Mi'raj seumpama tangga lift, yang melalui tangga itulah roh anak-anak Adam dibawa naik ke langit. Tidak ada satu makhluk pun seindah dan sehebat Mi'raj itu. Pada Mi'raj itu terdapat anak tangga yang diperbuat dari perak dan anak tangga yang diperbuat daripada emas. Tangga Mi'raj itu dibawa turun ke bumi pada malam itu dari syurga Firdaus, diletakkan pada batu besar. Tangga Mi'raj itu dihiasi dengan butir-butir mutiara cantik. Di sebelah kiri dan kanan Mi'raj itu ada para malaikat yang mengawal. Maka mulailah baginda Nabi dan malaikat Jibril menaiki tangga Mi'raj yang bergerak membawa keduanya, sehinggalah baginda Nabi dan Jibril sampai di hadapan salah satu pintu langit yang pertama. Pintu langit itu disebut Babul Hafazah, pintu gerbang kawalan. Malaikat Ismail ditugaskan mengawal pintu tersebut. Dia adalah malaikat pengawal langit dunia, langit yang paling dekat dengan dunia. Ia mengawal di ruang udara. Tidak pernah dia naik ke langit dan juga tidak pernah dia turun ke bumi, melainkan sekali saja, yaitu pada hari wafatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan berada bersama dengan malaikat Ismail ini 70.000 malaikat, dan bersama dengan tiap-tiap malaikat itu pula 70.000 bala tentara yang terdiri dari kalangan para malaikat juga. Jadi di sini ada 9 Mi'raj. Ada 9 tingkatan yang Nabi kita naik. Langit ada 7. Setelah langit ada Sidratul Muntaha, ada Al-Mustawa. Jadi semuanya 7 ditambah 2 menjadi 9. Jadi yang pertama Nabi kita naik daripada sebiji batu besar yang ada di tepi Baitul Maqdis dengan tangga lift tadi, terus naik ke atas langit sampai kepada satpam langit yang pertama. Berapakah jauhnya antara bumi dengan langit yang pertama? Wallahu alam, kita tidak mengetahui akan dia. Tetapi sangatlah jauh, tidak dapat dihitung dengan hitungan kilometer. Ini merupakan mukjizat, merupakan sesuatu yang luar biasa yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan kecepatan yang bagaimana, itu semuanya kita serahkan ilmunya kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi kita percaya seperti apa yang disebutkan dalam ayat-ayat Al-Qur'an dan hadis-hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan kecepatan yang luar biasa, Nabi kita sampai kepada pengawal langit. Dipanggil malaikat hafazah ini satpam langit. Langit adalah berpintu-pintu. Ada beberapa pintu untuk dia. Dan langit itu dikawal secara rapi oleh para malaikat, tidak sembarangan. Nanti kita akan lihat bagaimana security yang ada di langit. Kawalan keselamatan dijaga dengan disiplin oleh malaikat yang ditugaskan
oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika sampai kepada satpam langit yang pertama, di sana ada malaikat yang bernama Ismail. Dia sebagai satpam kepada langit yang pertama. Satpam pertama, belum lagi satpam yang kedua untuk menjaga pintu langit. Dia cuma mengawal di kawasan yang berdekatan dengan pintu langit tersebut. Dan malaikat Ismail itu dikatakan tidak pernah naik ke atas dan tidak pernah turun, kecuali sekali saja dia turun sewaktu Nabi kita meninggal dunia, menghadiri salat jenazah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selain daripada waktu itu, malaikatnya hanya berada di tempat kawalan yang kita sebutkan tadi. Terus